Hi, welcome back to Nak Merah Jamudin channel. So, hari ni saya nak tunjuk tutorial keyboard Android kepada keyboard iPhone. So, bermula kita kena download Green Apple Keyboard. Okay, so sekarang saya dah download. Kita tekan open. Tekan ni. Okay, so kita kena on-kan dia. Tekan OK. OK. So, kita keluar balik. Step kedua, switch input room. Okay, so kita tukar kepada ni. English US. Green Apple Keyboard. Tekan tu. 3 finish. Okay, so sekarang kita dah boleh try. Okay, by the way, dia ada banyak tema tau. Ada warna hitam, ada warna putih, ada warna merah, ada warna biru. So, sekejap kita tunjuk. And ni kalau macam sound tu kan, bolehlah on kan sis ni. Ni keyboard. Dia ada macam-macam. Okay, so done. Itu je. Senang je kan.